Red! Hut! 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 Shut down. Hut! It's good! Red, 18, set, hut, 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 hut. Hut! Blue! 18! Set! Hut, hut! Hut, hut! Bet you that hurt. Blue, 18. Hut.
Hut! Touchdown! Hut! It's good! Set, hut! Touchdown! Set, hut! Hut! No good. Hut! Nice footwork. Hut! That was beautiful. Hut! That was beautiful.
Hut. Butterfingers. Hut. That was beautiful. Hut. Good defense. Hut. Step down. Hut. It's good. Hut. Hut. Butterfingers. Hut. Butterfingers. Hut. It's good. Time out. Hut. Time out. Hut.
Butterfingers. Set, hut, hut. Hut. First down. Set. Hut, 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 hut. First down. What? Butterfingers. Blue 22. Oh. Blue 18. Set, hut, hut. Good defense. Red 24. Set, hut, hut. Hut. That was beautiful. Hut. Bet you that hurt. Hut. Touchdown.
Hut! It's good! Set, hut, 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 hut. Set, hut, hut. Set, hut, hut, hut. Bet you that hurt. Hut! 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 What a pass. Hut! Hut! That was beautiful. Hut! Bet you that hurt. Hut!
Hut! Good defense. Hut! It's good. Hut! Set! Hut! Hut! Cut down! Set! Hut! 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 Time out. Hut! Hut! Shut down! Hut! It's good. Time out. Hut!
Hut!